Assalamualaikum murid tahun 3. Video kali ini kita akan belajar darab wang. Tengok contoh soalan pertama, RM467 darab 6. So kita buat dalam bentuk lazim, 467 darab 6. So rujuk sifir 6, 7 darab 6 42. 6 darab 6 36 tambah 4 40. 4 darab 6, 24 tambah 4 atas, 28. So, jawapannya 2,802. Okay. Tengok contoh nombor 2. 6 darab 708. Okay, beza je soalan ni. Ni 6 duduk sebelah kanan. Ini 6 ni duduk dekat sebelah depan. Okay, sama je. Okay, 708 darab dengan 6. Okay, dia sama dia. Turun bawah lebih senang. Okay, daripada kamu buat macam ni. So, ni agak janggal sikit lah. Ha, kamu tak biasa ke? Okay, sebab dia boleh terbalikkan. Sebab darab. Okay, 3 darab 2, 6. 2 darab 3 pun 6. Sama. Walaupun kamu terbalikkan dia. Okay. So, balik pada soalan tadi. Okay, 708 darab 6. Okay, rujuk sifir 6 juga. Sebelah sini. Okay, 8 darab 6, 48. Sifar darab 6, sifar tambah 4, 4. 7 darab 6, 42. RM. Okay, RM4,248. Okay, tengok soalan 3. Okay. RM120.60 darab dengan 9. Okey, beza dengan soalan 1 dengan 2 tadi, okay, yang ni ada sen. Soalan 1 dengan soalan 2 tadi tak ada sen. Okey, ini ada sen. Sama sahaja buat dalam bentuk lazim. Okey, sifir 9, rujuk sifir 9. Okey, sifar darab 9, sifar 6 darab 9, 54. Sifar darab 9, sifar tambah 5, 5. 2 darab 9, 18. 1 darab 9, 9 tambah 1, 10. Okey, letak perpuluhan. Okey, 1, 2 perpuluhan. 1, 2 perpuluhan. Okey, RM1,085.40. Okey, tengok soalan nombor 4 pula. Okey, yang ni duduk depan nak. Macam tadi. Okey, RM107.45 darab dengan 7. So, rujuk sifir 7. 5 darab 7, 35. 4 darab 7, 28. 28 tambah 3, 31. 7 darab 7, 49 tambah 3, 52. Sifar darab 7, sifar tambah 5, 5. 1 darab 7, 7. R, M. So, letak perpuluhan. 1, 2 perpuluhan. 1, 2 perpuluhan. So, jawapan dia RM752.15. Kita tengok contoh seterusnya, soalan nombor 5. Okey, RM54 darab 100. Okey. Cara yang paling mudah. Okey, 54 darab 1. Okey, 100 ni saya tarik tepi yang sifar-sifar ni. Okay, ini cara yang mudah sikit lah. So, sifar-sifar tepi ni terus jatuh. Okey, tinggal 1. 4 darab 1. 5 darab 1. 5. R. M. So, 5,400. Okey, tengok soalan nombor 6. 1,000 darab 432. Okey, buat untuk lazim. Okey, 1,000. Nak sifar ni saya tarik tepi. So, sifar ni terus jatuh. Okey. Jadi, 1. 2 darab 1, 2. 3 darab 1, 3. 4 darab 1, 4. R. M. Okay, next, soalan nombor 7. Okay, ini ada sen pula. RM213.70 darab dengan 10. Okay, sama dengan 10, saya tarik tepi. Sifar, tu jatuh. So, ni sifar darab 1. Sifar, 7 darab 1, 7. 3 darab 1, 3. 1 darab 1, 1. 2 darab 1, 2. R, M. Okay, macam ni letak titik perpuluhan. 1 2 perpuluhan. 1 2 perpuluhan. Okey,
Okey, jawapan dia RM2,137. Okey, soalan nombor 6, 100 darab RM48.50. So, sama juga saya tarik 100 ni ke tepi. So, saya sifar-sifar terus turun. Okey, ni tinggal satu lah. Sifar darab 1, sifar 5 darab 1, 5, 4, sorry, 8 darab 1, 8, 4 darab 1, 4. R, M. So, macam mana letak titik perpuluhan? Okey, 1, 2 perpuluhan. 1, 2 perpuluhan dekat sini. Okey, jawapan dia 4,850. Ha, saya keluarkan lah. Ini tadi apa? RM2,137. Okey, next. Okey, habis sampai di sini dahulu. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.